Dalam pada itu, Hospital Pakar KPJ Tawakal Kuala Lumpur mengagihkan 35,000 keping penutup mulut dan hidung di 30 lokasi serentak, iaitu tempat tumpuan awam sekitar ibu negara. Ketua Pegawai Eksekutifnya Muhammad Badri Hussein menyerahkan penutup mulut dan hidung itu di Sekolah Kebangsaan Jalan Kuantan 1. Inisiatif itu sebagai salah satu tanggungjawab sosial Hospital Pakar KPJ Tawakal. Kita lebih kepada prihatin pada apa yang berlaku pada negara kita bermasa ini, terutamanya di bahagian Kuala Lumpur dan Selangor di mana IPU, kadar indeks jerebu kita dalam keadaan membimbangkan. Jadi kita terpanggil lah untuk melaksanakan program bersama orang awam dan juga murid sekolah. Pihak sekolah menghargai sumbangan itu dan diagihkan kepada semua pelajar. Program ini memang amat baguslah sebab ini penglibatan daripada pihak swasta kepada pihak sekolah kan. Okay, jadi saya rasa memang program ini memang sangat baguslah. Kalau bagi saya, untuk sekolah saya memang saya akan selalu ingatkan cikgu-cikgu dan murid-murid berkenaan dengan perkeliling yang telah ditetapkan oleh KPM lah. Dua color, so satu biru. 50 kaki tangan KPJ Tawakal terlibat menjayakan program.